أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Gantian ya, coba 1, 2, 3. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن. Yuk, 1, 2, 3. Bismillahirrahmanirrahim. Abasa wa tawalla. Yuk, 1, 2, 3. Abasa wa tawalla. Dari alif ya? Dari abasa. Abasa wa tawalla. Bagus. Walla ya, Bang? Walla. Oke, kamu. Abasa wa tawalla. Wata jangan tempel. Wata jangan ada tasjid ya. Wata walla lagi. Abasa wata walla. Oke, kita belajarin terus. Wata gitu ya. Wata jangan wata tapi wata, wata. Oke, lanjut ini siapa? Harka, yuk. Abasa wa tawalla. Dua Harka, A-nya kurang. Abasa. Jangan A, tapi A. Kita ke Abasa. Abasa. Yuk. Abasa wa tawalla. Oke, terus Husain. Abasa wa tawalla. Nadai kipaskan, jangan naik. Abasa wa tawalla. Abasa wa tawalla. Sama-sama, 1, 2, 3. Ajaahul a'ma. Ma. Ma. Satu lagi. Yang keempat, 1, 2, 3. Ajaahul a'ma. Ma. Ma. Wa ma yudarika la'allahu. Sama-sama, 1, 2, 3. Wa ma yudarika la'allahu yazzakka. Alif Yan dan Arka. Wa ma oke, ini berdua Husain dan Hamdan. Ayo. 1, 2, 3. Wow.
bersama-sama. Satu, dua, tiga. Ustaz lagi. Tarik nafasnya lewat hidung. Ditahan di perut. Au ya zakaru fata. Fa'u zikra. Boleh diversi? Ra. Boleh ya? Ra. Kalau bingung boleh yang biasa ya. Au yadzak bersama-sama. Satu, dua, tiga. Au yadzak karufata fa'amudzikra. Coba Usain, Usain. Au yadzak bagus sekali. Bertiga, Alifian, Arka dan Hamdan. Yuk, satu, dua, tiga. Awiyan zakaru fatan fa'amu dikra. Yang kompak ya. Satu, dua, tiga. Amma manis talana fa'amma talahu tasadda. Ingat itu amma, ada mendungnya. Amma, jadi jangan gesusu ya. Amma manis tawna fa'anta lahu tasadda. Yuk, satu, dua, tiga. Amma manis tawna fa'anta lahu tasadda. Oke, sudah Allah. Sadaqallahul alim. Baca bersama-sama. Satu, dua, tiga. Allahu.